Dirakam dari Coffee's Coworking Jalan H3 dekat atas 99 Speedmart Taman Melawati. Anda sedang... Oi, apa jadi ni? Pak, lampu tak ada? Blackout ke? Bol, kau cuba cek LCB jap. Kabel tak ada. Ha? Kabel kena curi? Biar betul kabel kita kena curi. Call TNB weh. Nasib baiklah mic dekat tie ni pakai bateri. Okey. Anda sedang menonton episod ke-11 Sembang KS. Alhamdulillah kami dimaklumkan kabel yang telah hilang itu telah pun digantikan. Kalau tidak kita akan recording dalam gelap lah ya. Begitulah dugaan lelaki berketerampilan. Orang kata tempat ni memang keras sikit. Dekat dengan bukit-bukit kan. Tapi itulah tak pernah pula kita dengar bunian curi kabel pula. Ekonomi teruk sangat ke dekat alam bunian ni? Bukan Selat Hormuz dah buka balik ke? Tapi sebelum itu di kesempatan ini saya juga ingin mengucapkan tahniah kepada editor kami saudara Noah yang baru saja dikurniakan seorang anak perempuan. Tahniah ya Encik Noah, lepas ni mungkin kena beli shotgun. Berbalik kepada kes curi kabel ni, inilah di antara kekeliruan yang melanda dengan anak muda generasi hari ini. Sebab itulah kot setengah mereka ada yang tersangkut dengan jenayah kerana mereka tidak dilengkapi dengan kebolehan atau skill set yang relevan dengan kehidupan yang mencabar terutama dari segi ekonomi pada hari ini. Itulah macam kita tengok curi kabel tadi, ada yang terjerumus ke dalam dunia jenayah. Dan di dalam kekosongan idola dan hampegas idea, ada segolongan pempengaruh, khususnya mereka-mereka yang dikatakan usahawan luar kotak atau usahawan yang mempunyai pemikiran yang agak liberal yang cuba menawarkan pandangan alternatif tentang apa yang dikatakan kejayaan dalam kehidupan. Apa contoh pemikiran yang liberal di luar kotak ni, anda tanya saya? Ianya tidak lain tidak bukan pemandangan atau pandangan yang berpandukan kepada prinsip dari tergolong dalam golongan B40 lebih baik ada dalam kelompok BMI 40. Aku bukan golongan B40, aku golongan BMI 40, iaitulah dia kata-kata hikmah Bob T20, pempengaruh terkini yang menyarankan gaya hidup keyakinan diri yang maha tinggi kepada golongan anak-anak muda, khususnya lelaki. Terkenal dengan kata-kata hikmah khusus berkaitan dengan falsafah kesihatannya. Apa guna sihat kalau tak ada duit? Dia kata aku ada banyak masa bro, biarlah aku gemuk dulu. Dikatakan saya cuba paraphrase masa aku muda biarlah aku gemuk, bila dah umur 40 lebih barulah aku kurus. Macam aku pernah dengar cerita ni. Keyakinan Bob yang merupakan seorang pedagang alam maya ini bukan calang-calang ya. Walaupun kita mungkin tidak bersetuju dengan perkara-perkara yang disebutkan oleh beliau, kita harus akui atas keyakinan dan keberanian beliau. Apa maksud saya? Bukan calang-calang manusia yang berani berpakaian sweater turtleneck dengan jaket dalam negara panas tropika macam Malaysia ni ya. Ndak pula musim-musim tengah panas sejak 2 menjak ni dengan selamba bombernya dia boleh pakai turtleneck dan jaket. Kali terakhir saya nampak fashion yang begini berani ialah zaman ketika Too Fat baru tengah nak naik dan remaja tahun 90-an pakai snow cap dan jaket musim sejuk ala-ala rapper dengan seluar Alien Workshop lepak dekat tengah-tengah taman KLCC tengah-tengah hari buta. Itu level-level Bob sekarang ni. Apa pun nampaknya ada pemain baru dalam dunia industri pempengaruh kehidupan hustler Malaysia. Kini Azri Walter sudah ada pesaing yang baru. Sekarang kita ada Bob Masculine Influencer atau BMI. Pesaing Azri Walter telah bertukar dari DMA Islam kepada BMI Islam. Baik, cukuplah kita berpindah dari dunia lelaki muda berkeyakinan maha tinggi kepada dunia lelaki tua berkeyakinan maha tinggi, iaitu dunia politik Malaysia. Sebenarnya yang pernah saya sebutkan dalam episod sebelum ini memperlihatkan pertelingkahan di kalangan parti-parti dalam kerajaan madani, khususnya di kalangan Pakatan Harapan dan Barisan Nasional. Namun, parti-parti pembangkang terus cuba menyaingi dominasi pergaduhan dalaman yang dibuat oleh kerajaan madani dengan mempertaruhkan pergaduhan dalaman mereka sendiri. Baru-baru ini kita telah terbaca diumumkan penceraian di antara PAS dan Bersatu. Dan kemunculan pula lagi satu parti yang ditubuhkan oleh mantan Timbalan Presiden PPBM di mana Datuk Seri Hamzah Zainuddin mengumumkan penubuhan Parti Wawasan Negara.
Kau cuba sikit. Kau cuba zoom sikit dekat tangan dia tu. Macam jam Richard Mille ke tu? Ke Hublot? Macam Richard Mille. Baik, penonton sekalian, kalau korang boleh teka model jam tu, tinggalkan dekat ruangan komen. Dia macam menonjol dan nampak cantik jugalah. Cuba tinggal ruangan komen kalau anda boleh teka apa brand jam tu. Aku tahulah, Bol, aku pun ada jam branded, okay? Aku ada Rolex FMT tau. Bukan EMT ke? Tak, aku punya FMT. Sebab Rolex aku ada huruf K dengan huruf S. Okay, fokus. Jangan tengok jam mahal orang. Penubuhan parti baru ini bukanlah apa yang menarik perhatian pemerhati politik kerana Hamzah dan rakan-rakan beliau dalam gerakan Reset telah pun memberikan beberapa bayangan bahawa mereka akan berkumpul di bawah payung baharu. Apa yang mencuri perhatian ialah kehadiran Presiden PAS, Tan Sri Abdul Hadi Awang dalam majlis pengumuman itu. Dalam majlis berkenaan, Presiden PAS selain dari menyokong penuh parti baru yang dilihat menjadi pesaing terus kepada bersatu, turut mengumumkan bahawa Hamzah Zainuddin akan kembali menjawat jawatan Ketua Pembangkang menggantikan Pengerusi Perikatan Nasional merangkap naik Presiden PAS, Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar yang baru sahaja dilantik ke jawatan berkenaan. Namun beliau turut menegaskan yang Dr. Sam masih lagi memegang jawatan selaku Pengerusi Perikatan Nasional. Pengumuman ini selari dengan kenyataan terbuka mereka yang mahu memutuskan kerjasama dengan Bersatu. Maksud saya PAS lah. Dan dilihat seolah-olah satu bentuk cabaran terbuka kepada PPBM yang umum tahu bertembung dengan bekas timbalan Presiden mereka itu. Saya tidaklah mahu komen tentang apakah objektif atau motivasi PAS untuk mengambil keputusan demikian. Kita masih belum jelas akan kenapa dan sebab keputusan ini dibuat, terutama dari segi pelantikan ataupun pemberian semula jawatan Ketua Pembangkang kepada Hamzah Zainuddin. Cuma dari pandangan orang luar, ianya mungkin menimbulkan sedikit kekeliruan dan kekaburan dalam apakah bentuk naratif dan mesej yang cuba disampaikan kepada pengundi. Apa maksud saya ni? Macam ni. Sebelum ni, Dr. Sam, walaupun jawatannya hanyalah naib presiden dalam PAS, beliau telah dilantik sebagai Pengerusi Perikatan Nasional. Jawatan yang sebelum ini diisi oleh seorang yang berjawatan Presiden sesebuah parti komponen. Kerana konteksnya, Pengerusi Perikatan Nasional sepatutnya boleh membuat keputusan terus bagi pihak partinya juga selain dari pihak Perikatan Nasional. Maka pelantikan Dr. Sam menjangkau dua lagi pemegang jawatan lampas yang lebih senior, iaitu jawatan Presiden dan Timbalan Presiden. Bukan sahaja itu, kedudukannya selaku Ketua Pembangkang juga dilihat sebagai satu bentuk cerminan kepada calon seorang Perdana Menteri dari PAS dan Perikatan Nasional. Naratif dan pelantikan beliau ini memberikan gambaran kepimpinan yang jelas. Dr. Sam selaku Pengerusi PN, Ketua Pembangkang dalam Parlimen, seorang Menteri Besar dan juga seorang teknokrat, dan ini dilihat seperti PAS akhirnya mempunyai seorang calon pemimpin yang bersedia untuk menerajui negara, calon Perdana Menteri. Dan nampak PAS dan kepimpinan PAS amat berjiwa besar kerana bersedia untuk mengetengahkan kepimpinan baru yang lebih junior dengan mandat dari restu dari pemimpin kanan daripada Presiden dan Timbalan Presiden mereka. Ini seolah-olah sewaktu itu berlaku, nampak PAS bersedia untuk menerajui Malaysia menggantikan Bersatu melalui Perikatan Nasional. Naratifnya nampak jelas ya. Namun dengan kembalinya Hamzah Zainuddin, terutama dalam jawatan atau mengambil semula jawatan Ketua Pembangkang, iaitu jawatan paling senior dalam Parlimen untuk Blok Pembangkang, timbul beberapa persoalan asas yang mengganggu naratif asal. Antaranya, adakah kini Hamzah Zainuddin yang menjadi pembawa panji kepimpinan Perdana Menteri alternatif kepada Anwar Ibrahim? Bagaimana pula kedudukan Dr. Sam, Pengerusi Perikatan Nasional yang dilihat tidak bertaring kerana dia tidak mengetuai ahli-ahli Parlimen Pembangkang, dan juga akan dipersoalkan juga adakah dia boleh membuat keputusan bagi pihak Perikatan Nasional atau dia terikat dengan keputusan kepimpinan PAS. Dulu kita dah tengok apa jadi bila Pengerusi PN bukan Ketua Pembangkang. Pengakhirannya kita dapat lihat hari ini. Adakah akan berulang masalah yang sama yang pernah berlaku sebelum ini? Mungkin kali ini ada formula berbeza, saya tak tahu. Atau pendekatan yang berbeza, itu kita kena tunggu dan lihat. Cumanya saya hanya ketengahkan sedikit kekaburan dalam bentuk naratif kepimpinan yang ada pada hari ini. Itu sahajalah pandangan saya. Apapun, setiap parti politik merupakan cerminan kepada budaya demokrasi di Malaysia. Dan sebagai sebuah negara demokratik yang kita percaya kuasa di tangan rakyat, sudah tentu kepelbagaian pendapat, pergerakan dan kepelbagaian parti mewujudkan satu bentuk persaingan di dalam pasaran politik Malaysia. Dan ini saya lihat adalah sesuatu yang boleh kita tengok sebagai suatu perkara yang positif. Ya, pasaran bebas,
kita boleh berwacana pelbagai idea dan ini kita raikan lagi satu parti politik dalam dunia politik Malaysia. Apa-apa pun kita ucapkan tahniah kepada rakan-rakan kita di Parti Wawasan atas parti baru mereka. Alhamdulillah. Untung dia tak macam bunda dulu masa nak tubuh. Waktu Perikatan Nasional pegang Kementerian Dalam Negeri, Wawasan tak perlu naik turun mahkamah nak dapat penubuhan parti kan? Kita dulu naik turun mahkamah kan? Waktu korang dulu dalam KDN. Ini saya kira satu pengembangan yang amat positif buat Malaysia. Tahniah sekali lagi. Cuma sekarang ni bila dah ingat-ingatkanlah ya. Untuk lepas ni kita lebih berjiwa besar dan lebih demokratik kalau kita dalam kerajaan sekali lagi. Para penonton sekalian, oleh kerana terlalu banyak drama politik yang berlaku sejak 2 mejak ini, dalam beberapa episod Sembang KS, kita banyak memberi tumpuan kepada hal ehwal politik tempatan, terutama dalam 3-4 episod yang lepas. Maka dalam episod kali ini, saya ingin mencuri masa untuk bercakap sedikit mengenai isu antarabangsa. Mentelaah berita-berita yang berkait rapat dengan konteks geopolitik yang berkait dengan kita. Dan sekarang ni bila kita sebut tentang berita geopolitik atau berita dunia, yang paling hangat sekarang ialah persetujuan gencatan senjata di antara Iran dan Amerika Syarikat. Satu kesepakatan dalam konflik Timur Tengah dicapai apabila Amerika Syarikat dan Iran mengumumkan rangka kerja penjanjian tentatif yang dicapai di antara 14 ke 15 Jun 2026 yang menetapkan gencatan senjata serta-merta dan persetujuan untuk masuk ke dalam tempoh rundingan yang telah ditetapkan selama 60 hari. Perjanjian ini yang telah diaturkan dan dirundingkan oleh Pakistan dan Qatar telah pun ditandatangani oleh kedua-dua pihak secara maya melalui tanda tangan digital oleh Presiden Trump dan Timbalan Presiden Vance yang mewakili Amerika Syarikat dan Speaker Parlimen Muhammad Baghir Ghalibaf bagi pihak Iran. Namun ini bukan pengumuman yang perang dah habis atau satu bentuk perjanjian damai yang menyeluruh atau bersifat jangka masa panjang. Perjanjian ini lebih kepada satu bentuk memorandum persefahaman untuk menghentikan seketika pertempuran, membuka Selat Hormuz bagi membenarkan kapal-kapal berlayar semula khususnya untuk penghantaran minyak dan gas serta hentian sekatan ke atas pelabuhan dan kapal-kapal Iran oleh Amerika Syarikat dan pemulangan semula aset-aset kewangan Iran yang telah dibekukan sebelum ini. Dia macam inilah, kalau saya terjemahkan dalam bahasa Boplay atau bahasa Abang Long kawasan, dia belum settle lagi. Dia sekarang ni dalam fasa call ayahanda aku, call ayahanda kau, kita duduk kat kedai kopi, kita slow talk. Sambil ramai-ramai tunggu luar kedai. Belum settle lagi, apa-apa pun boleh jadi. Silap-silap kalau ada 1-2 brother usha panas sebelah sana, atau 1-2 brother terrem motor, terkuat lebih sikit, tengah-tengah ayah tengah bincang, mau on balik gaduh ni. Macam itulah juga keadaan antara Iran dengan Amerika Syarikat sekarang ni. Dia baru kata, okay, kita berhenti fight, kita slow talk dulu. Kita masih menantikan beberapa lagi perincian dalam memorandum yang dijangkakan akan diketahui dalam masa beberapa hari lagi. Namun spekulasi sedang marak, terutama di kalangan media dan penganalisis politik Amerika Syarikat, bahawa memorandum ini menandakan kejayaan diplomatik kepada Iran. Kita dapat lihat dengan kenyataan Perdana Menteri Israel, Benjamin Netanyahu, yang menyebut bahawa beliau tidak selalunya sependapat dengan Presiden Trump apabila ditanya mengenai perkara ini. Sekutu rapat Amerika Syarikat ini dikatakan amat tidak selesa dengan perjanjian ini, khususnya apabila Israel sedang menakluk selatan Lubnan. Ini ditambah lagi dengan urut-urut yang mengatakan perjanjian ini tidak melibatkan isu pembangunan teknologi nuklear Iran. Malah ada yang mengatakan antara pihak yang boleh merosakkan atau menggagalkan gencatan senjata ini ialah Israel yang juga dilihat mempunyai objektif strategik berbeza dengan sekutunya Amerika Syarikat. Apapun dalam tempoh 2 bulan ini, dunia sedang melihat apakah kejayaan diplomatik jangka masa panjang khususnya dalam isu pengurusan Selat Hormuz, dekatan ekonomi, program nuklear Iran dan operasi ketenteraan di selatan Lebanon. Setakat ini, pasaran global memberi reaksi positif terhadap perkembangan ini termasuk kejatuhan harga minyak dunia. Kita jangkakan ini juga akan memberikan kesan kepada harga diesel di pam dan memberikan sedikit kelegaan kepada tekanan inflasi di Malaysia. Dan sebut tentang Iran dan Amerika Syarikat. Piala Dunia. Ya, Piala Dunia kini sedang berlangsung di Amerika Syarikat dan kita memperlihatkan keputusan seri dalam perlawanan dalam kumpulan G di antara New Zealand dan Iran. Kenapa saya bawa cerita ni ialah kerana pada awalnya pasukan bola Iran menghadapi kompleksiti diplomatik.
Yang mana dalam mereka menghadapi perlawanan dalam acara bola sepak terbesar di dunia, pada mulanya mereka tidak diberikan visa yang menghalang mereka untuk masuk ke Amerika. Namun kini walaupun telah dibenarkan untuk bermain, mereka pula dihalang untuk berkampung di Amerika Syarikat untuk persediaan perlawanan dan latihan. Namun pasukan ini telah diterima dengan mesra oleh negara jiran AS atau Amerika Syarikat, iaitu Mexico, di mana mereka dibenarkan untuk berkampung di Tijuana. Tijuana, bandar yang bersempadanan dengan Amerika Syarikat. Peminat-peminat bola sepak Mexico menerima kehadiran delegasi Iran ini dengan baik dan mereka menyatakan sokongan di mana waktu pelepasan pasukan bola sepak Iran ke Amerika untuk perlawanan pertama mereka, banyak peminat-peminat bola Mexico datang memberikan sokongan dan memberikan kata-kata semangat. Dekat ni tu je lah berita bola sepak yang aku tengok. Dia orang start bila pun aku tak sedar. Dan macam biasa, aku tak tengok bola. Punya banyaknya seri, aku tak faham. Sejam setengah tengok TV, keputusan seri. Snooker pun ada orang menang. Banyak fight. Still. Bro, snooker pada pemenang bro. Okay, berbalik. Selain dari gencatan senjata dan bola sepak, satu lagi berita yang menggegarkan yang turut datang dari Amerika Syarikat. Ini bukan berita politik atau berita sukan, tetapi berita dari dunia korporat, iaitu tawaran awam permulaan saham atau IPO yang memecahkan rekod-rekod sebelum ini, iaitu IPO SpaceX, syarikat aero angkasa milik Elon Musk. Berita ini menggegarkan kerana ia merupakan tawaran awam saham atau IPO terbesar dalam sejarah dunia korporat yang membawa nilai pasaran SpaceX melepasi 2.5 trilion, sekaligus meletakkan syarikat ini di antara syarikat gergasi terbesar di dunia, mengatasi syarikat-syarikat gergasi lain seperti Broadcom, Saudi Aramco dan Tesla yang juga merupakan syarikat milik Elon Musk juga. Ini membuatkan Elon Musk sebagai manusia pertama yang berjaya mencapai status triliuner hasil dari pemilikan saham di SpaceX dan Tesla. Para pelabur berasa teruja dengan pelancaran IPO ini berlandaskan 3 tunjang utama SpaceX, iaitu Starlink, monopoli pelancaran roket dan infrastruktur AI dalam SpaceX itu sendiri. Bercakap mengenai SpaceX, saya nak kita sama-sama mentelaah mengapa syarikat ini sangat bernilai di mata pelabur. Apakah bentuk trend industri berteknologi tinggi selepas ini dan apa yang kita Malaysia mungkin boleh belajar. Tapi pertamanya saya nak kena perjelaskanlah, bila kita sebutkan tentang syarikat-syarikat yang dimiliki Elon Musk, seringkali dikaitkan dengan harga dan penilaian spekulasi lebih dari nilai yang berlandaskan realiti. Apa maksud saya ni? Maksud dia punya syarikat ni, bila orang kata mahal atau bernilai tinggi, banyak lihat benda ni lebih daripada bentuk spekulasi ataupun idea ataupun semangat apa yang akan berlaku masa depan. Apa maksud saya ni? Okey, ramai pelabur menilai pelaburan ke dalam syarikat Elon Musk ni adalah berdasarkan atau kepercayaan mereka kepada visi dan misi Elon Musk itu sendiri lebih dari penilaian kewangan semasa. Saya beri contoh Tesla. Tesla syarikat kenderaan elektrik milik Elon Musk. Tesla mempunyai reputasi sebagai peneroka awal teknologi kenderaan elektrik. Dan kalau mengikut nilai pasaran modal, setakat ini Tesla dinilai di antara 1.35 ke 1.55 trilion. Trilion bukan bilion. Dan kalau kita ikut nilai pasaran modal, Tesla kalau ikut nilai dia adalah lebih besar dari keseluruhan nilai 10 syarikat otomotif terbesar di dunia. Maknanya kalau nilai pasaran 10 syarikat ni bergabung, harga Tesla masih lagi mahal. Hebat bukan? Okey. Tetapi, walaupun nilainya tinggi, tetapi kalau ikut penjualan kenderaan, Tesla cuma menjual sekitar 1.5 ke 2 juta kenderaan setahun. Manakala Toyota, syarikat kenderaan yang kedua paling bernilai di dunia, hanya dinilai sekitar 250 bilion USD sahaja, menjual 11 juta kenderaan setahun. 5 ke 6 kali ganda jumlah kenderaan yang dijual berbanding dengan Tesla. Jadi begitu jugalah dengan SpaceX. Kalau kita ikut penilaian pasaran modal, dia memang hebat. Tapi syarikat dia ni sebenarnya kalau ikut laporan kewangan dia, rugi. Rugi bersih SpaceX untuk tahun kewangan 2025 ialah 4.9 bilion. Kalau kita nak faham nilai atau segmen utama syarikat ini, kita kena tengok pada 3 benda. Pertama Starlink, kedua pelancaran roket dan ketiga AI atau kecerdasan buatan.
Dan di antara ketiga-tiga segmen ini, yang paling menguntungkan ialah Starlink, iaitu infrastruktur data dan internet melalui satelit yang boleh dicapai di seluruh dunia. Dan di sini yang kita nak fokus sikit. Perkhidmatan pelancaran roket dia pula, macam kita sebut antara tiga tadi, rugi. Tapi kalau dibandingkan sangat, tak banyaklah. Dan tujuan operasi pelancaran roket ni disubsidikan oleh SpaceX kerana ia berkait langsung dengan Starlink dan infrastruktur angkasa lepas, iaitu tunjang kepada perniagaan dia. Yang paling merugikan SpaceX ialah pelaburan mereka dalam bidang kecerdasan buatan melalui XAI. Di Malaysia ni, kalau kita pergi ke mana-mana persidangan korporat yang berkaitan dengan teknologi, berkaitan dengan masa depan, selalu orang sebut mengenai kecerdasan buatan atau AI. AI ini, AI itu. Bukanlah AI itu tak penting. Penting. AI itu sangat penting. Tapi tak banyak sebenarnya syarikat AI ni yang buat untung. Dan kalau kita tengok, syarikat yang paling buat duit dari kegilaan AI ni ialah syarikat yang buat chip untuk AI, iaitu Nvidia. Bukannya syarikat yang buat AI itu sendiri sangat. Dia terbalik macam zaman Microsoft dan Google, di mana pembuat telefon pintar dan pembuat komputer tidak seuntung pembuat perisian, iaitu Google dan juga Microsoft yang buat Android dan juga buat Windows. Kerisauan kita ialah kalau kita terlalu terikut-ikut dengan trend istilah sensasi ini, kita terlepas pandang tentang kepentingan industri aero angkasa. Ingat ya, SpaceX ni bernilai sebab dia punya part space tu, bukan part AI dia. Yang sebenarnya berlandaskan infrastruktur yang memberi perkhidmatan yang bukannya orang suka pada perkhidmatan itu, tetapi benar-benar memerlukan. You need the service, not you like the service. So kenapa SpaceX begitu bernilai dan mengapa Starlink boleh menjana pendapatan lebih dari 11 bilion USD setahun? Ialah kerana Starlink bukan sekadar membantu kita untuk mendapatkan internet di tempat-tempat yang tiada capaian, tetapi kerana dia boleh menyediakan sambungan data di mana-mana sahaja di seluruh dunia, kerana tidak seperti syarikat telekomunikasi biasa yang memerlukan menara telekomunikasi, Starlink ni dia boleh pakai angkasa, satelit dia dekat atas. Starlink ni sebenarnya dia bukan sekadar penyedia internet. Dia ni sebenarnya kalau tanya saya, dalam perjalanan untuk menjadi sebuah syarikat telekomunikasi gergasi. Dan bila saya kata gergasi tu, maha gergasi. Sekarang betul lah, kalau nak pakai Starlink, kita kena ada piring komunikasi. Macam ala-ala kita pasang piring Astro kat rumah tu. Tapi kalau dia boleh kecilkan lagi piring itu dan kita letakkan dalam peranti yang kecil, dengan peningkatan teknologi satelit untuk menghantar data dengan lebih tepat jitu dan dalam rate yang lebih besar, dan penerima yang sekecil telefon pintar, telefon satelit itu kita buat kecil yang kita boleh buat masuk internet dan sebagainya. Lepas ni, buat apa kita nak pakai Maxis, Celcom Digi atau U-Mobile? Starlink sudah. Lu ingat tak bila orang cakap ini wilayah Celcom atau kita ada iklan orang kuning ikut kita dekat mana-mana? Starlink boleh confirm ikut kita sampai ke tengah laut. Sebab dia gunakan satelit. Dia tidak perlukan tower. Maksudnya SpaceX boleh jadi syarikat telekomunikasi seluruh dunia. Ini sebab itulah nilai modal dia tinggi, sebab potensi ini. Sebenarnya kepentingan teknologi aero angkasa ni bukanlah setakat nak dapat internet, tapi dalam bidang pertahanan atau peperangan juga memainkan peranan yang sangat-sangat besar. Untuk makluman, contohnya perang di Ukraine, kedua-dua belah pihak, Rusia dan Ukraine, menggunakan Starlink dan capaian data internet. Dua-dua pihak pakai Starlink. Kenapa ya? Untuk kawalan drone, komunikasi di antara unit-unit perang, penjejakan aset. Tengah-tengah perang mana ada capaian internet? Menara telekomunikasi semua kena bom. Kemudian pergerakan barisan hadapan berubah-ubah. Jadi paling senang untuk diorang berkomunikasi, hantar data secara real time, secara waktu langsung, ialah melalui satelit. Apatah lagi bila satelit itu boleh hantar capaian data yang besar, ya, dalam 20 Mbps, 100 Mbps, nak tengok video live dan sebagainya. Malah dikatakan apabila Starlink memberhentikan perkhidmatannya kepada peranti-peranti yang dimiliki oleh tentera-tentera Rusia yang dibelikan secara penyeludupan, itu mengubah ataupun game changer kepada barisan hadapan di teater peperangan Ukraine. Tapi bukan itu saja. Kita pun tengok juga teater di Timur Tengah, iaitu bagaimana pula Iran boleh menyerang dan mengebom markas-markas besar Amerika Syarikat di Timur Tengah tanpa jet pejuang halimunan generasi kelima, stealth fighter macam F-35. Macam mana dengan drone murah, dia boleh mengebom markas-markas ini dengan tepat. Sebab kenapa dia boleh buat ni? Sebab dia boleh tengok kedudukan terkini aset-aset tentera Amerika Syarikat pada waktu hampir langsung, near real time, dengan gambaran satelit.
melalui teknologi satelit geospatial, satelit yang ambil gambar. Dan kita juga boleh tengok benda ni dengan pelaburan strategik yang dibuat oleh negara-negara maju lain. Sebab tu China melambur banyaklah infrastruktur satelit seperti Guowang, Spacel dan G-Space. G-Space ni milik Geely. Ya, Geely yang Proton tu, diorang pun melabur dalam infrastruktur satelit. Mereka ini semua berlumba-lumba untuk adakan infrastruktur internet orbit rendah atau low earth orbit satellite constellations. Ini bermaksud mereka boleh bukan saja ada telekomunikasi mudah, dia juga boleh buat penjejakan, tracking. Dia boleh ada navigasi sendiri macam kita pakai GPS dan sebagainya. Dia boleh buat gambaran dari angkasa dan banyak lagi. Malah yang kita biasa pakai GPS tu kan untuk dalam kita punya Google Maps, dalam kita punya Waze. Negara-negara besar juga ada versi mereka sendiri. Rusia ada GLONASS, China pakai Beidou dan Eropah menggunakan Galileo. Bila orang cakap tentang teknologi angkasa lepas, bukannya kita nak cakap tentang nak hantar orang ke bulan atau misi ke Marikh, tapi inilah yang dimaksudkan, iaitu pengawalan kepada infrastruktur angkasa lepas. Sebenarnya Malaysia dah nampak benda ni lama dah. Sebab tu dulu kita buat MIASAT, kita buat agensi angkasa, dan Malaysia merupakan negara yang paling awal di ASEAN atau Asia Tenggara yang menawarkan penyiaran melalui satelit. Kita boleh tengok TV melalui satelit, iaitu melalui Astro. Sebab kita tahu kalau nak buat TV kabel TV macam negara-negara lain buat, practicality infrastruktur ini tidak sesuai. Tapi kerana VC dan mungkin kerajaan kemudiannya penumpuannya lari kejap ke benda-benda yang lain atau yang lebih menarik, maka seolah-olah ditinggalkan pelaburan dan juga inisiatif kita ke dalam teknologi aero angkasa. Betul perkataan-perkataan seperti AI, IoT, fintech, digitalization, big data, bunyinya seksi, kan? Menarik. Tapi bagi saya macam inilah. Macam mana Nvidia ialah syarikat terkaya dalam kegilaan AI ini, sebenarnya kekayaan itu atau kemajuan itu selalunya dipegang oleh mereka yang boleh membuat sesuatu. Dia boleh bina sesuatu atau dia boleh reka bentuk sesuatu. Di situlah datang kejayaan sebenar. Sayang sekali walaupun dulu kita nampak kepentingan pembangunan teknologi angkasa lepas, tapi kita lupa bahawa pelaburan dan keperluan untuk membina kepakaran untuk membuat benda ni nampak seperti tertinggal. Namun walaupun kita tertinggal di peringkat global, saya percaya dalam rantau Asia Tenggara masih ada kelompongan yang boleh kita isi. Dari segi telekomunikasi hinggalah teknologi penjejakan ke geospatial. Siapa pun yang jadi menteri selepas ini, mungkin bolehlah kita lihat semula dan melaksanakan pelaburan yang sewajarnya. Bukan sekadar infrastruktur atau kewangan, tetapi juga termasuk pengambilan saintis dan juruterluar untuk kita membina kepakaran aero angkasa di Malaysia. Sebab oleh kerana kita tertinggal, kita kurang contohnya pakar fizik, pakar juruteraan yang berkaitan dengan angkasa. Jadi itulah dia antara trend-trend yang teknologi terkini yang saya tengok yang mungkin kita boleh bincangkan dan kita boleh tengokkan. Sayang kita dulu bermula dengan MIASAT, nampak macam kita sedikit ketinggalan. Apa-apa pun itulah dia untuk kita sama-sama fikirkan. Saya akhiri episod ini dengan satu teka-teki. Teka-tekinya berbunyi begini. Dalam banyak-banyak makanan Malaysia, makanan mana yang paling meriah untuk dimakan di angkasa lepas? Jawapan dia, satelit. Hingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera.